Namaste, saya Dr. Syamla Devi. Saya merupakan perunding kanan dalam bidang tingkah laku dan perkembangan bekerja di Hospital Kanak-Kanak Apollo di Chennai. Saya akan bercakap secara ringkas mengenai gangguan spektrum autisme. Secara asasnya, kanak-kanak autisme biasanya tidak menunjukkan tanda-tanda semasa lahir. Mereka selepas beberapa ketika, sekitar umur 2 tahun, mereka biasanya dikenal pasti oleh ibu bapa, pihak sekolah dan juga saudara mara lain. Mereka menunjukkan kelewatan dalam pertuturan. Mereka tidak memanggil mama, papa, atau nei. Mereka juga tidak berkomunikasi dengan kanak-kanak lain. Mereka cenderung untuk lebih menarik diri dan bersikap hyperaktif. Hyperaktif bermaksud mereka tidak duduk diam di satu tempat. Mereka akan pergi ke sana sini, berlari-lari di seluruh rumah. Jadi sifat hiperaktif seperti itu yang mereka miliki dan mereka cenderung untuk hidup dalam dunia mereka sendiri seperti mereka sentiasa bermain dengan kereta mainan di hujung rak dapur atau di atas meja. Mereka hanya berlari-lari dengan kereta mainan itu. Jadi mereka mempunyai obsesi tertentu, kanak-kanak autistik memang ada perkara ini dan kanak-kanak seperti inilah yang perlu dikenal pasti awal. Lebih awal diagnosis dibuat, lebih baik rawatannya kerana jika mereka didiagnosis sekitar umur 2 tahun, di bawah 3 tahun, kanak-kanak itu boleh dibimbing, mereka boleh dilatih dan mereka boleh sekurang-kurangnya 90 hingga 95% setara dengan kanak-kanak normal. Jadi sangat-sangat penting untuk sentiasa peka terhadap tanda-tanda amaran awal autism iaitu secara sosial, kanak-kanak tidak bergaul dengan ibu bapa, tidak memanggil mama atau papa pada usia 2 tahun, suka menyendiri, tidak bergaul dengan kanak-kanak lain, mudah marah dan menunjukkan tingkah laku seperti mengamuk serta hyperaktif. Biasanya apabila kanak-kanak datang kepada kami di Hospital Kanak-kanak Apollo, kami akan berbincang dengan ibu bapa dengan jelas, memahami sejarah perubatan dan melakukan pemeriksaan penuh ke atas kanak-kanak tersebut serta berbual dengan kanak-kanak itu sendiri untuk mendapatkan penilaian yang lengkap dan kemudian kami akan melibatkan kepakaran berkaitan. Kami biasanya menggunakan pendekatan pelbagai disiplin dengan ahli terapi pertuturan menilai dan memberitahu tahap kelewatan serta keperluan pertuturan dan ahli terapi cara kerja membantu masalah hiperaktif mengurangkan hiperaktif serta memperbaiki koordinasi tangan dan kemahiran motor halus. Jadi ahli terapi cara kerja ada di sini dan kami juga mempunyai pakar psikologi pendidikan yang akan membantu dalam pendidikan kanak-kanak bagaimana cara terbaik untuk mendidik kanak-kanak seperti ini. Jadi kami menggunakan pendekatan pelbagai disiplin dan kami juga melakukan penilaian pendengaran sama ada kanak-kanak itu pendengarannya baik atau tidak. Jadi selepas melakukan penilaian yang menyeluruh tiada ujian klinikal khusus untuk membuat diagnosis. Sebagai contoh, uh oh, jika anda melakukan ujian ini, jika kanak-kanak itu demam, kita periksa termometer dan katakan seperti tetapi untuk autisme tiada ujian khusus. Kita hanya menilai melalui ia wujud di mana-mana sahaja di mana sahaja kanak-kanak itu berada. Jadi ia seperti penilaian 360 darjah. Kami mempunyai skala penilaian di mana kami boleh memberitahu anda tentang kadar corners dan uh juga autism sejauh mana tahap keterukannya. Dan oh uh, jika perlu kami akan melakukan ujian lain untuk menolak kemungkinan lain seperti masalah tiroid dan sebagainya. Jadi inilah penilaian yang kami lakukan dan kemudian kami memberikan pendekatan pengurusan yang jelas. Jadi jenis pendekatan pengurusan yang biasanya kami lakukan untuk kanak-kanak dengan autisme ialah kami memberikan ubat bergantung kepada keperluan kanak-kanak tersebut. Kedua kami juga berbincang mengenai sekolah. Pemikiran lama mengatakan sekolah khas itu bermanfaat, tetapi pada masa kini pendekatan semasa adalah kanak-kanak sepatutnya ditempatkan di sekolah biasa, cuba dahulu di sekolah biasa. Jika mereka tidak dapat menyesuaikan diri di sekolah biasa, anda boleh letakkan di sekolah khas atau anda boleh lakukan gabungan seperti pagi di sekolah khas, petang di sekolah biasa atau satu hari di sekolah khas, satu hari di sekolah biasa. Pendekatan secara selang-hari seperti itu juga boleh dilakukan. Dan selain daripada persekolahan, kita perlu memastikan kanak-kanak sentiasa sibuk sepanjang hari. Kita perlu memberikan mereka aktiviti, anda perlu melibatkan mereka, membawa mereka ke ahli terapi di tempat-tempatan seperti ahli terapi pertuturan ahli terapi cara kerja kita juga mempunyai pendidik khas yang membantu kanak-kanak dalam cara membaca, cara belajar dan kita ada ahli terapi tingkah laku yang akan membantu anda dengan kanak-kanak yang mengalami masalah tantrum atau masalah tingkah laku. Jadi ini sangat-sangat penting. Kita perlu menjalankan terapi dan rawatan serta melakukan susulan secara berkala kerana apabila pesakit datang dengan autism, kita bercakap sekurang-kurangnya 3 tahun rawatan untuk mereka menjadi lebih baik. Apabila mereka mengikut nasihat kami, biasanya 90 hingga 95% kanak-kanak akan menjadi hampir normal. Sebagai ibu bapa, ramai ibu bapa pesakit datang dan bertanya, kenapa saya, kenapa anak saya autisme? Kami sentiasa berkata bahawa Tuhan memilih ibu bapa yang baik untuk menjaga anak-anak ini dan oh uh, ia adalah autisme bukanlah satu dosa atau kesalahan ibu bapa juga bukan kerana mereka tidak tahu bagaimana untuk membesarkan atau mendidik anak ia bukan salah mereka. Jadi saya tidak mahu ibu bapa berasa tertekan dan ia bukan salah anda kerana tidak mengetahui kemahiran keibubapaan. Jadi saya ingin kami ada di sini Hospital Apollo Hospital Kanak-kanak ada untuk memberi anda sokongan dan kami akan menjaga anda dengan sangat baik. Terima kasih.